Ikulan. Ini pegang ni, pegang kuat. Kuat, pegang kuat. Pegang kuat, sudah. Ini bermain gaya-gaya dulu. Hati-hati jatuh ya. Pegangan kuat. Ih. Pelan. Naik kaki, naik kaki. Pegang kuat ya. Pelan. Mundur. Ya, naik kaki, naik kaki. Satu, dua, tiga. Hati-hati. Jangan gitu. Yang situ pegang kuat, sudah. Yeay, oh, bye bye, sudah. Tutup pintu. Ya, gian ditutup, apa tutup ya? Tutup, tutup, tutup. Ya. Dadah. Dadah dulu. Tutup. Dadah dulu kian. Terima kasih. Tau. Tau. Bye.